Hai, nama saya Haziq dan saya berumur 28 tahun. Sekarang menetap di Serdang, Selangor. Sekarang saya sedang bekerja di Agoda International Malaysia Sdn Bhd. Saya mula terlibat di dunia permainan video ini seawal berumur 9 tahun, di mana pada waktu itu ayah saya telah memberikan saya satu komputer. Dan permainan pertama yang telah saya main ialah Counter-Strike version 1.6. Dan recently saya bermain Mobile Legends Bang Bang, dan currently saya berada di Legend. Tengah cuba nak naik ke Mythic, dan role saya di Mobile Legends ialah tank ataupun support. Prinsip dalam game saya apabila saya main Mobile Legends adalah biar saya terkorban asalkan yang lain hidup. Okay, kenapa saya harus dipilih untuk menjadi caster? Okay. Saya mempunyai penguasaan bahasa Malaysia dan English yang baik, dan saya jujurnya saya sangat suka bercakap. Jadi saya ingin menjadi seorang caster kerana saya juga ingin mempelajari tentang strategi-strategi yang boleh kita gunakan di dalam permainan ini, dan saya juga mempunyai beberapa ilmu yang saya ingin berkongsi dengan pemain-pemain lain. Contohnya bagaimana kita nak menggunakan Angela di roaming, bagaimana kita nak improvekan lagi kita punya permainan bila kita di epic draft. Kerana sometimes kita sebagai pemain, kita tersangkut di rank sesuatu rank itu sebab pemain-pemain yang lain. Jadi inilah kerana inilah sebabnya saya ingin menyertai audition ini, dan juga kenapa saya harus dipilih. Yang ini adalah impian saya. Impian saya untuk duduk semeja bersama caster-caster terhebat Malaysia seperti Cortex, Adin, Karakuri dan cast untuk MPL Malaysia. Jadi selepas ini kita akan dengarkan saya cuba untuk cast game Todak menentang See You Soon. Nantikan. Bye. Lock telah dibuka oleh pasukan Todak dan Yum sedang zone outkan bersama Formel masuk ke dalam. Masuk ke dalam dan mengejar satu demi satu. Moon membuka Feather Airstrike. Satu Feather Airstrike yang bagus. Shutdown diberikan kepada Pakito, iaitu Cikgu Gas. Cikgu Gas terus berlari mengejar. Mengejar dan mengejar. Boxi akhirnya dijatuhkan oleh Yujang atau Formel. Double kill untuk Cikgu Gas. House bercuba sedaya upaya untuk menjatuhkan Cikgu Gas. Namun tidak. House terpaksa patah balik ke belakang kerana nyawanya agak rendah setelah diheras oleh Cikgu Gas. Dengan adanya minimum wave ini, Philips mencuba untuk mengurang, untuk menselukan, untuk memperlahankan pergerakan, namun tidak. Kerana 4 berbalas 2, 5 berbalas 2, tidak dapat buat apa-apa. Lalu Philips dijatuhkan oleh Cikgu Gas. Mereka cuba untuk menjatuhkan kisah namun tidak dapat buat apa kerana minimum wave yang telah dikelirkan oleh minion pasukan See You Soon. Jadi mereka harus bertenang, mereka akan ke belakang. Mereka tas dahulu. Mereka kata, "See you soon. Keluar daripada base. Kami menunggu anda di luar." Dan kita telah nampak di atas. Sekarang top lane Lord ada untuk clearkan minion wave. Dan Yuzhong juga telah membawa minion wave pasukan Todak untuk menjatuhkan turret yang kedua untuk pasukan See You Soon. Jadi di bahagian bottom lane tinggal inhibitor turret. Top lane juga tinggal inhibitor turret. Top lane bakal dijatuhkan oleh Lord sekarang ini bersama kelima-lima ahli pasukan Todak. Ahli pasukan See You Soon tidak dapat bawa apa-apa, namun Todak terpaksa berundur kerana kelima-lima ahli pasukan See You Soon telah fokus kepada Lord itu, dan Lord akhirnya tadi jatuhkan oleh pasukan See You Soon. Kita akan nampak sekarang minion wave daripada pasukan Todak telah sampai pun di top lane dan juga middle lane, namun Todak terpaksa berdisiplin untuk menjatuhkan inhibitor turret yang terakhir bagi pasukan See You Soon. Jadi mereka, Cikgu Gas sedang clearkan mini wave di atas. Manakala di bawah, kita akan nampak empat lagi ahli pasukan daripada Todak sedang mencuba. Moon telah membuka Feather Airstrike. Formel juga telah masuk ke dalam, namun terpaksa berundur kerana satu damage yang sangat kuat diberikan kepada Formel daripada Run. Dan akhirnya half telah dijatuhkan oleh Momo. Todak ke hadapan. Todak berlari, Todak mengejar segala kill yang boleh mereka dapatkan. Run mencuba sedaya upaya untuk menjatuhkan setiap ahli pasukan Todak, dan mereka Mencuba. Crystal. Moon telah muka Feather Airstrike untuk zona ke semua orang. Momo. Akhirnya Momo telah menjatuhkan Crystal. Dan kemenangan berpihak kepada Todak. Terima kasih Todak.